tapi nanti boleh tengok dekat sana juga. Alright, so today we're going to continue with chapter 3. So chapter 3 a lot simpler compare with chapter 2 lah. Okay, chapter 2 tu sebenarnya yang you buat tutorial tu hanya baru dalam 40%. You kena buat soalan dalam pasir dan juga soalan dekat dalam lecture notes tu. Okay, try buat baru you nampak nature soalan yang sebenar lah. Okay, sebentar Okay, so topic 3, momentum and impulse. So over here, tak banyak sangat dia punya LO, the learning outcome. So we only have 3.1 and 3.2. Okay, so definition kita dah cover dalam lecture. So now kita nak tengok pada application lah. Okay, solve problem related to impulse and impulse momentum theorem. Okay, so we have equation J equals to delta P ataupun equals to MV minus MU. Okay, yang this one Okay, so you ada J equals to FT, okay, F delta T. Okay, ini yang pertama. Kemudian bila kita sama terus ambil impulse momentum theorem, so equals with delta P. Okay, so delta P ni adalah MV minus U. Okay, saya terus factorizekan sahaja. Okay, alright, so ni equation yang kita ada. Kemudian kita akan apply dalam linear, kita akan apply dalam principle of conservation of momentum. Kita ada elastic and inelastic collision. Okay, so nanti kita akan tengoklah macam mana nak bezakan. So again, nak membezakan elastic dengan inelastic collision ni mudah sahaja. You kena buktikan melalui kinetic energy. Okay, conservation of kinetic energy. So we kena buat initial mesti sama dengan final. So bila sama, barulah dia adalah elastic collision. Okay, bukan lagi indicator elastic, bukan lagi pantul. Okay, ataupun bergerak pada opposite direction. No, bukan itu sahaja. You need to prove by calculate the kinetic energy. Okay, alright. Okay, so kita akan tengok terus beberapa contoh soalan ni kat sini. Okay. Sekejap, saya nak tengok. Saya bagi soalan nombor berapa. Satu, tiga, lima, tujuh, lapan, sembilan. So, macam soalan nombor dua. Satu, tiga, lima, tujuh. Soalan nombor empat. Soalan nombor enam. And question number ten. Okay. Alright, so kita tengok soalan number 2 Ni yang first. Okay, so an object A, mass 2 kg, move to the right with a speed 5 meter per second. Okay, so kita lukiskanlah untuk mudah supaya tak ter, apa ni, colors mistake lagi-lagi berkenaan dengan direction So you have object A, okay. Kemudian dia bergerak to the right with a speed. So you have UA, so listkan UA equals to 5 meter per second. Okay, and then it collide with another object B and rebound to the left at speed 3 meter per second. So ada objek B dekat sini, dia tak nyatakan at rest ke apa ke, so kita biarkan sahaja. Okay, kemudian dia rebound. Okay, so after collision, so ni initial. Okay, so after collision, objek A ni rebound. Okay, so move to the left with 3. So you have VA equals with 3ms negative 1. Okay, so soalan determine the change in momentum of object A. Okay, soalan ni simple sahaja. So jangan complicatedkan kepala awak. Dia hanya minta delta P untuk A sahaja. Okay, so change in momentum object A. So you have MAVA minus with MA. Okay, MA. UA. Okay, sebab dia nak change of momentum sahaja. So kita tolakkan je lah. So MVA minus UA. So masukkan nilai, mass dah diberikan, velocity, final velocity, initial velocity pun dah diberikan. Cuma pastikan awak masuk dengan betul. Okay, for example this one you ada 2 kg. So dia bagi mass. Kemudian V. So V ni nilai dia sama dengan berapa? Tiga. Tiga. Kita nak masuk
3 je ke ataupun negative 3? Negative 3. Yes. Negative 3 over here. Okay, so yang ni yang kena hati-hati. Alright, because to the left, so dia akan jadi negative lah. Minus ni kekal minus, kemudian kita punya U tadi adalah 5. It's positive value. Alright, so then you have to times with the negative 8 jadinya dekat sini. So after all, you have negative 16. Okay, and what is the unit for change in momentum? Apa unit dia dekat sini? Unit momentum. Kg? Meter per second. Okay, alright. So ini cara dia lah. So you first step, lukiskan. Okay, supaya you nampak direction dia clearly ke mana. Okay, dan seterusnya bila you nak masuk dalam equation, perhatikan direction tu sekali lagi. Okay, masukkan negatif ataupun positif yang diperlukan lah. Okay, so tu soalan nombor 2. Soalan ni agak simple. Okay, yang saya tinggal tu saya dah assign nanti awak kena buat eh. Kita akan buat presentation selepas ini. Saya nak awak pula cerita dekat saya. Okay, next question number 4. So question number 4A. So you have graph F against T. So again, this one saya dah discuss dalam lecture. F against T graph, the area under this graph is represent in pulse. Okay, nilai J dekat sini. So soalan tanya, the first one, based on the graph, what represent in pulse? So, saya dah jawab tadi lah. Okay, so kalau dia bagi nilai, macam biasa you buat calculation area under the graph untuk dapatkan impulse to settle. Okay, B, net force of 8 Newton acts on a 18 kg body for 1 minute. Okay, so kita ada dekat sini force equals to 8 Newton. Okay, and mass equals to 18. Alright, 18 kg dekat sini. Dan seterusnya dia bagi 1 minute. Okay, in contact for 1 minute. So 60 second. So convert dalam SI unit. Okay. Soalan yang pertama, determine impulse due to the force. So apa equation impulse? J equals to? FL. F? L. L? T. Oh, ni buat saya ni lah. Okay, tiba-tiba datang mana L ke sini? Okay, F delta T lah. Okay, so dalam soalan dah bagilah nilai F. Kemudian you dah ada dah T. Okay, for 1 minute. So make sure tukar dalam second. So times with 60. So terus dapat jawapan untuk impulse. Okay, alright. Kemudian calculate the initial velocity of the body if the final velocity is 60 meter per second. So tambahan information dekat sini. Final velocity 60 ms negative 1. So equation apa kita nak guna kat sini? Kita ada dua je equation kat sini pun kan. Satu impulse J equals to F delta T. Satu lagi kita ada J equals to apa dia? Delta P. Delta P. Okay, change of momentum lah dekat sini. Okay, M, V minus U yang kita guna dalam soalan nombor 2 tadi tu. Okay, alright. So dekat sini, dia minta nilai initial velocity, U. Okay, soalan tanya U. Kemudian J dekat sini, dia dah, kita dah buat calculation dekat part 1 tadi lah. Okay, so dah hadir dekat situ. So boleh terus dapat jawapan untuk U nanti. Okay. Mudah sahaja dekat sini. Soalan dia agak simple. Chapter 3 ni dia punya credit hour pun tak banyak. So soalan dia pun akan contribute dalam 3 to 4 marks sahajalah. Tapi still kalau soalan senang pun you tak dapat, sayanglah dekat situ. Okay. Alright, seterusnya question number 6. Okay, question number 6, you have object A, B and C. Okay, 3 blocks A, B, C, masses of M, 2M and 3M respectively are placed on horizontal smooth plane as shown in figure 3.2. So block A with speed 18 meter per second, collide and stick with block B. Both object collide and stick with block C together move with common velocity V. Calculate the velocity V.
Okay, so bila buat soalan yang dia beri dalam bentuk simbol, jangan panik. Okay, ha. Jangan kata, eh, tak ada nombor pun nak calculate macam mana. Boleh sahaja. Kalau dia tak bagi nilai, it means you mesti at the end boleh cancel the symbol and finally get the answer. Okay? Alright, so this one ni bawah apa ni? Soalan ni bawah subtopik mana ni? Conservation of momentum. Yes, very, very good. Okay, so conservation of momentum. Okay, so bila nampak sahaja ada perkataan collision, collide, pelanggaran, so automatically kita akan guna conservation of momentum. It means that summation of P initial equals with summation of P final. Okay, so yang ni collision, any type of collision pun kita akan pakai this one. Okay, so kita kena fahamkan cerita dekat sini. So, starting initial yang bergerak hanyalah objek A sahaja. Okay, dan this A, B, C bergerak dalam komponen X sahaja. So, tak perlu nak pecahkan pergi X komponen, Y komponen ke, tak payah. Okay, maksudnya ini soalan asas lah, basic juga lagi. Right, so it means that what you're gonna have initially, momentum yang menghasilkan momentum hanyalah objek A sahaja. So, you're gonna have MA, UA. Okay, equals to. Yang lain tu boleh abaikan terus. Sebab apa? B and C at rest. So, maksudnya tidak menghasilkan momentum. Okay, kemudian finally, apa yang berlaku? A collide dengan B. And B and then stick together, dia collide dengan C. So, after all, finally, yeah, final after collide tu, what happened? You ada A, B, C. Okay, dia stick together and then move with one velocity. Okay, so bila stick together sahaja, so senang kerja awak sebenarnya. You terus tambah sahaja MA plus MB plus MC times with the final velocity V. Okay, so mudah kat sini. You nak tengok je keyword dia. Kalau dia kata stick together, it means the mass kita tambahkan sahaja. Right, so since dia beri mass dalam bentuk simbol, so you masukkan sahaja dalam bentuk simbol. So MA dekat sini equals to M. So letakkan M, U kita 18 tadi, so terus tulis kat sini lah 18M. Alright, dia bagi simbol, masuk je simbol. Okay, don't worry. Okay, kemudian MA tadi again we have M plus with MB we have 2M. So masukkan 2M plus with MC is 3M. Masukkan and then V, final velocity yang kita nak cari. Alright, so what we have over here, so 1M tambah 2M tambah 3M sama dengan 6M, 6MV, 18M. Okay, alright, so you nampak sekarang kita ada kiri dan kanan ada M, so boleh cancel out. So after all you akan dapat V equals to 18 divided by 6 equals to 3, betul? 6 darat 3, 18. Siapa yang sebut? Betul? Betul eh? Okay, alright. So ini contoh soalan yang dia tak nak beri awak nilai. Dia bagi awak dalam bentuk simbol. But don't panic. Biasanya kalau dia bagi simbol, at the end tu nanti mesti boleh di cancel out. Okay, so dapatlah jawapan dekat situ. Velocity V. Okay. Alright, so settle question number 6. Okay, the next one, okay, question number 10. So yang ni yang mungkin benda baru untuk awak lah, okay. But then taklah baru sangat sebab kita dah buat resolve ni since daripada chapter 1, okay. Chapter 1 dah jumpa, chapter 2 dah jumpa, chapter 3 pula kita masuk dekat sini. Okay, cuma nilai dia yang berbeza lah. Chapter 1 saya banyak guna force, chapter 2 fokus kepada velocity, chapter 3 fokus kepada physical quantity yang namanya momentum. Okay, alright, so figure 3.3 shows a collision of two balls. Okay, so a ball A has mass 0.5 kg and ball B 0.3 kg. So macam biasa, mesti senaraikan, tulis dalam bentuk simbol MA 0.5, kemudian MB equals to 0.3. Okay, ha, biasakan. Jangan awak bergantung dengan soalan tu tanpa keluarkan. Nanti you akan pening nak cari balik nilai dia apa.
Okay, kemudian ball A has initial velocity 4, so dah tulis kat atas tu, in a positive x direction and final velocity 2 meter per second. Okay, so kat sini dia dah nyatakan lah, okay, U dengan A. Alright, seterusnya, ball B is initially at rest. So kita tahu dah kalau at rest it means kat sini nanti tak ada, initially tak ada momentum lah dekat situ untuk B. Calculate the final speed of B given alpha 37, beta 27 degree. Okay, so yang ni bila kita nampak selepas collide dia berpecah, okay, dan berada di tengah-tengah paksi X ataupun Y. So ni paksi X, ni paksi Y. So you kena kira asing-asing lah. So we're gonna start with the summation of P initial X equals with summation of P final X. Okay, kita akan tengok X component dahulu. So next you tanya, okay, objek apa yang bergerak dalam X component initially? A. A. Alright. So M means that you're gonna have M A U A. Right, tak perlu dah resolve sebab dia memang exactly dalam Y component. Okay, ball B tak perlu nak ambil kira sebab dia at rest. Okay, settle. Okay, next, finally. So final dekat sini A dan B dua-dua dia berada di tengah-tengah component X dan Y. It means dua-dua kita kena resolve. So what we're gonna have here is M A V A X plus with M B V B X. Okay, saya tulis dulu simbol dekat sini. Okay, lepas tu baru kita akan resolve lah. Alright, bila kita buat substitution over here, so M A tadi kita ada 0.5 times with U A 4. Alright, kemudian again we have 0.5. So V A X sama dengan apa ni? Equation dia. How to resolve VA? This one. Yes, very good. Okay, so we have V cos 37. So V dekat sini dah bagi 2. Okay, cos 37. Alright, so this one dekat sini. So VX over here is adjacent. So adjacent kita gunakan cos. Okay, cos 37. Plus with MB, tadi kita ada 0.3, okay, the mass 0.3. And then VBX, what is the equation? VB memang kita tak tahulah, so kita tulis sahaja balik VB, yang benda yang kita nak cari. Kemudian, resolve VB. Cos 0.7. Yes, very good. Cos 27. Okay, alright. So masukkan nilai apa semua, nanti you akan dapat cari nilai VB. Okay, alright. So, bila dah menggunakan X component ni, kita dah terus boleh dapat jawapan. Okay, bila kita check kat sini, semua dah ada nilai kecuali VB kan. So, it means that you already get the value untuk final velocity VB. So, perlu tak kita buat Y component? Tak perlu. Ini salah satu sahaja. Kalau menggunakan X component dah selesai, then terus stop dekat situ. Okay, tapi kalaulah in case soalan ni, ada soalan yang hot sedikit, dia tak bagi VA dia tak bagi. So ada dua unknown dekat situ. Okay, VA tak bagi, VB pun tak bagi. So bila ada dua unknown, it means that you need two equation. Okay, dari mana equation tu? You boleh dapatkan daripada summation of P initial X equals to P final X. Kemudian satu lagi you gunakan Y component pula lah. Summation of P initial Y equals with summation of P final Y. So ada dua equation, ada dua unknown. Buat simultaneous equation, you akan dapat jawapan akhir ni lah untuk cari nilai VA dan juga VB. Okay, alright, so far is there any question? Ada soalan? Miss nak tanya. Kenapa kalau kita dah jumpa X komponen, kita tak payah cari Y komponen dah? Sebab kita dah menjawab soalan. Soalan dekat sini dia tanya, calculate the final speed of ball B. Okay,
So menggunakan equation yang ni, X component tadi ni, okay, cuba check 0.5 times 4. So boleh dapat nilai. Yang this one 0.5 times 2, 2 cos 37. So dapat nilai. So yang this one yang tinggal hanyalah VB. So bila you rearrange, you akan terus dapat nilai VB. Sebab kita dah resolve kat sini eh. So ini adalah nilai velocity at B. Yang exactly berada di komponen this one lah yang berada di tengah-tengah ni. Macam tu eh. Kalaulah angle dia tak bagi, let's say soalan dia tak bagi angle. So kat sini kita akan kekal VBX. It means yang belakang ni pun tak ada lah. So akan ada VBX. So kalau you buat calculation VBX, maka perlu buat Y component untuk dapatkan VBY. Then baru you boleh buat macam biasalah kita cari VB equals with set VBX square plus VBY square. Okay. Kita akan buat ni sekiranya jawapan yang kita buat dekat sini, yang first calculation tadi menggunakan X component, you dapat dalam in term of X component. Then kena buat Y. Tapi disebabkan kita dah tahu angle dia, okay, kat sini dah ada cos 27, it means kita dah buat dah terus untuk dapatkan VB sahaja. So bila dah dapat VB, dah menjawab soalan, tak perlu sambung lagi lah. Macam tu. Boleh faham? Jelas? Jelas. Thank you. Alright, very good.